Assalamualaikum, saya Dr. Syafinas OHD di Klinik Siti. Hari ini saya ingin berkongsi info mengenai medical check-up di tempat kerja. Basically, terdapat dua jenis medical check-up di tempat kerja. Yang pertama ialah pre-employment medical check-up, iaitu medical check-up yang dilakukan oleh seseorang yang ingin memulakan kerja di tempat yang baru. Dan yang kedua ialah yearly medical check-up, iaitu medical check-up berkala yang dilakukan apabila seseorang itu sudah bekerja di tempat tersebut. So, ramai yang tidak mengetahui kepentingan medical check-up. Ramai yang rasa, oh aku ni dah sihat lah, tak perlulah buat medical check-up ni doktor. Okay, so sebenarnya itu ialah tanggapan yang salah. Medical check-up ni amat penting kerana kita boleh detect masalah penyakit daripada peringkat awal. Contohnya kita boleh detect kencing manis, darah tinggi dan juga masalah buah pinggang dari peringkat yang awal. So apabila kita dah detect masalah kesihatan ni daripada peringkat awal, kita boleh mengelakkan daripada komplikasi. So contohnya kalau seorang pekerja itu ada kencing manis, pada peringkat awal kita tak detect, dia tak makan ubat kencing manis. So apabila dah tahu pada peringkat yang lambat, terdapat komplikasi seperti masalah penglihatan dan juga masalah buah pinggang. So apabila ada komplikasi ni, dia boleh efek pada produktiviti pekerja tersebut. So sebab itulah medical check-up ni penting. So bila kita detect awal, doktor mulakan rawatan yang awal, elakkan komplikasi dan sekaligus boleh mengelakkan daripada pekerja tersebut hilang produktiviti dan juga dapat mengurangkan kos majikan untuk menanggung masalah komplikasi kesihatan pekerja pada masa yang akan datang. Jadi saya menyeru kepada para majikan dan juga para pekerja di luar sana, jom lakukan medical check-up anda dengan tim Klinik Siti. Kami boleh ke tempat kerja anda untuk melakukan medical check-up dan juga memberikan konsultasi untuk sebarang masalah kesihatan. Jika terdapat sebarang pertanyaan, anda boleh hubungi di nombor yang tertera di bawah. Terima kasih.